ni senang main dekat War Robots guys. Okay guys, jadi hari ni saya nak main dekat War Robots sebab saya asyik main COG je kan. Okay guys, jadi hari ni saya nak main dekat War Robots guys. Okay guys, jadi hari ni saya akan main dekat War Robots sebab banyak yang apa tu? Sebenarnya tak ada orang suruh main War Robots. Tak ada orang suruh main War Robots usan tu. Betul lah sebut nama game ni. Kalau laju-lajulah. Okay, sebab ada yang cakap asyik main COG, COD je kan. Jadi macam bosan lah. Jadi hari ni saya akan main dekat War Robots sebab ni je game yang saya rasa berbaloi guys. Okay, sebab sini masih. Okay guys, jadi ni macam praktis ke apa ni? Macam praktis ke? Ya Allah, sebenarnya ni. Oh, okay. Okay guys, ni kita praktis terlebih dahulu. Ini praktis eh? Macam mana main game ni saya tak tahu sebab ni kali pertama saya try. Try dulu. Okay, mantap. Okay, kita kill. Kita kill. Okay guys, kita tunggu dulu peluru dia ni. Nah, apa isi balik. Okay guys, okey, tembak. Kat sini saya dah okey sikit lah main game ni. Oh, walaupun first time ni macam noob kan. Yelah, sebab first time masa kita macam noob. Tiba jadi pro kan, pelik kan. Orang yang pro tu padahal. Tak padahal orang pro kan. Kalau orang pro tu, kalau orang pro mesti dia noob, pernah jadi noob. Gitulah. Tiba-tiba, takkan tiba-tiba seorang tu main ML bersatu tiba-tiba pro. Ha, sedangkan dia tak ada main. Okay, okay guys, jadi kita ni saya nak main War Robots ni sebab saya, apa tu? Okay, jadi saya nak korang subscribe channel ni sampai 400 subscribers. Okay, okay, win team. Okay, memang MVP sebab ni baru ni baru perlawan yang pertama saya guys. Okay, okay, jadi kita nak upgrade sikit robot ni. Okay, takde. Ni kena bayar 50 out. Okay, okay guys, jadi hari ni 1 Mei kan. Okay, sebenarnya hari jadi saya guys, by the way. Okay, tapi saya tak buat video apa tu selamat hari jadi sebab tak tahu nak tak, saya tak tahu nak letak gambar saya ke tak, ke tak payah ke, tak tahulah. Jadi 1 Mei ni kita main game je lah. Kita main game sebab saya memang suka game. Okay, kita upgrade. Ni ada apa tu? 7500 AG. AG, macam mana nak sebut AG eh? Our AGPT. Nanti saya akan search guys. Saya akan nanti dekat episod seterusnya lepas raya ni saya akan ni. Apa tu? Lepas raya saya akan sebut formula ni dengan betul lah betul. Maksudnya our AGPT semua ni. Ni saya sebut je tu main bedal ni. Okay. Okay, dah betul. Okay. Okay guys, jadi kita upgrade sampai level 3 lebih dahulu guys. Weapon lah target boleh. Okay, kita upgrade sekejap. Okay, jadi dah 1000 damage, kita naikkan sikit guys. Kita naikkan sikit lebih dahulu. Okay, mantap. Sekarang ni apa tu?
Okey, maafkan saya kalau dia macam bosan sikit sebab saya dah lama tak buat video, guys. Okey, kita di korang request lah nak upgrade apa tu. Upgrade lah apa-apa. Okey, sekarang kita akan upgrade molot pula. Wow, molot eh nak sebut. Molot. Kenapa tak jadi mulut je? Kan lagi bagus. Okey, guys. Jadi yang ni mesti tembak-tembak dulu. Okey. Kita upgrade lagi. Okey. Okey dah. Kita upgrade sampai level 3 saja terlebih dahulu, guys. Okey, guys. Maafkan saya kalau dia macam bosan, guys, sebab saya tak tahu nak cerita pasal apa lagi sebab ke sekolah. Apa tu saya akan ceritakan. Okey, ada satu cerita lah ya. Okey, saya nak beritahu kenapa saya dah lama tak buat video. Sebab saya sekolah satu. Yang kedua, memang saya sekarang dah macam dah suka sekolah. Sebab ada kawan-kawan, apa tu, ada belajar dengan... Wah, ada crush. Okey, guys. Jadi, hari ni kita akan... Allah, kenapa saya dekat hari ni kita akan... Macam tiba ni. Ni yang orang tak ada topik ni. Saya sebenarnya memang tak topik, guys, nak cakap apa. Jadi korang goyang pula. Goyang-goyang. Goyang tu nama penangkal lah. Yes. Oh, tunggu-tunggu. Peluru habis. Okey, tembak. Ni saya cuma try je, guys. Saya sekadar try sahaja. Sebab game ni memang dia kurang jeep lah. Dia kurang pada... Bukan jeep lah maksudnya. Game ni 60MB je. 60MB. Jadi saya nampak satu game ni lagi menarik, guys. Tapi sayangnya game tu... Kalau dia menarik, mesti ni kan jeep dia banyak. Tapi tak semestinya. Tapi kebanyakan ni. Memang begitu. Guys, ini baru permulaan. Okey, tembak. Okey, guys. Okey, guys. Ini persoalannya, ni apa sebenarnya? Ni apa ni? Okey. Kita hantar roket terlebih dahulu. Guys, tembak lagi. Okey, guys, ini nanti saya akan tanya. Lepas ni saya nak buat video apa pula, guys? Okey. Tembak terlebih dahulu, guys. Okey. Macam mana nak main game ni macam susah je, macam nak gila, guys, nak main game ni. Ni saya mesti kau macam pakai. Kenapa kau main game ni kalau kau rasa tu kan? Baik main game ni. Tak, saya cuma nak try je. Okay, saya akan jelaskan. Ni saya try sahaja. Molot yang macam tu, molot. Dan ni roket, ni molot. Jadi maknanya molot ni yang tembak-tembak tu, yang roket tu saya lupa nama. Nama spiral ke apa? Check. Kita check balik. Okey, guys, jadi hari ni saya nak tanya, korang puasa tak hari ni? Okey, saya puasa lah, takkan tak puasa kan? Okey. Sekarang dah level 3, guys. Okey, kita tengok pula. Kita tengok, apa nama yang tu? Oh, spiral, betul? Spiral. Okey. Jadi, apa tu? Okey, jadi kita nak upgrade apa lagi, guys? AI controlling. Okey. Okey, guys, kita upgrade lagi, guys. Kita upgrade sikit, guys. Kita upgrade sampai level berapa? Level 6. Level 6 boleh tak? Cuba rasa. Kalau AG saya ni tak ada masalah. Tapi kalau AU saya ni yang bermasalah. Okey. Kita upgrade molot pula, guys. Kita upgrade molot. Molot ni kita upgrade banyak sikit sebab molot ni yang kita selalu guna. Ya. Kalau yang spiral ni, dia roket. Roket dia guna sekali je. Kalau yang ni dia guna sampai habis. Betul-betul bulan 10 saat gitu dah. Okay, guys.
Okey. Apa? 150? Oh no. Habislah. AG saya dah habis. Alamak guys. Cuba kita main lagi. Kita main lagi. Kita main lagi guys. Okey. Kita menuju ke pertarungan yang ketiga. Pertempuran ketiga. Too bad though. Okay, speed saya level 4. Mulut saya pun level 4. Adik. Okay guys. Okay guys, jadi hari ni kalau rasa macam bosan tu, maafkan saya guys sebab saya tak tahu nak cerita apa. Nak sebut nama game ni pun macam terbelit-belit guys nak sebut. Hah, masa intro tu saya sebut banyak kali tau. Bukan sekali juga. Memanglah, kat video-video lain pun saya macam Saya rasa macam tergagap-gagap lah. Tergagap-gagap sebab mulut saya cakap dia, Korang tengok pula suara saya macam Saya cakap intro. Hai guys, jadi hari ni saya nak main War Robots. Okay, nak cakap War Robots macam bad lah pula. Cakap double view. Okay guys, jadi yang taruh roket terlebih dahulu guys. Guys. Okay guys, tembak lagi. Okay, mantap. Okay guys. Okay, kita pakai lagi spiral ni. Spiral memang sakit guys. Kalau yang ni macam tak sakit sangat. Tak ada function. Okay, tembak lagi guys. Okay, roket terlebih dahulu lagi. Okay, kita jauh sikit. Alah, tu habis. Okay. Kita tembak yang belah sini. Kita pakai roket dulu. Kita pakai speed eh. Tembak yang ini. Tembak yang ini. Okay guys. Okay, tunggu speed kita terisi dahulu. Pakai lagi speed. Okay. Okay guys. Woi. Okay. Sabar guys. HP saya tinggal sikit. Okay, mantap. Front page. Okay, warna merah ni apa? Okay, mantap. Sekarang ni memanglah victory. Tapi kalau kita main lagi, level kita semakin meningkat. Level 31, level 40, level 50. Mesti susah. You reward 55,000 AG dengan 358 bintang. Okey, mantap. Okey. Okey. Ball. Okey. Kita tengok sini terlebih dahulu. Okey. Oh, okay. Ni emas. Ini gold. Okay, ni gold guys. Okay, au ni gold. Jadi kita mulai hari ni sebut au itu gold. Okay, sekarang kita ada 178 gold dengan okay, AJ tak tahu apa lagi. Resi ke apa. Kita sebut saja 105,000 AJ. Dan ada 178 emas. Okay, ni apa pula guys? Unlock. Okay. Ni apa benda pula ni guys? Ni nak kena beli ni 75,000 ni. Kita cari yang bagus. Kita cari yang berkualiti tinggi sikit. Okay. Ni mahal. Ha, sekarang ni sekarang ni bajet saya cukup untuk beli Cossack ataupun Gepard. Okey. Kalau kita tengok sini Gepard macam lagi bagus.
Cuba tengok eh. Kalau kalau health heal dia, health lah. Nak sebut health ke heal ke dalam tak lah. Health, kalau tengok health gepard ni ada 48,400. Kalau gosek dia hanya ada 39,000 je guys. Dan kelajuan gosek ni pun dia macam kurang laju daripada si gepard ni. Gepard ni 58 km/jam, sedangkan gosek ni 44 km/jam. Tapi gosek ni ada satu kelebihan berbanding dengan gepard, iaitu gosek boleh lompat. Tapi gepard tak boleh lompat. Tapi kalau ikut kat sini 2-1 gepard 2 gosek 1 lah. Tapi saya tak tahu nak pilih yang mana satu ni. Okay, distance ni 42 km/jam. Kalau kita pakai gosek pun dia tak, dia tak apa tu, dia tak berpengaruh sangat. Sebab 2 km/jam dia tambah. 2 km/jam tu bukan laju pelan. Ha, jadi gepard ni macam ni eh. Nak beli gepard ke? Tapi gepard tak nak lompat. Gepard tak boleh lompat. Gepard tak boleh lompat. Tapi korset ni dia macam kurang mantap. Kelajuan ni dia pun 2 km/jam je lagi laju daripada si apa tu, siapa ni? Listra. Lagipun korset ni dia boleh lompat. Tapi senjata dia satu. Banding dengan ni, dia ada tiga. Ada molot, ada molot satu, ada yang dua ni. Okay, kita beli. Okay, kita beli ni. Okay, maaf, maafkan saya sebab saya bebel guys. Tapi ni kalau korang nak main game ni, kalau korang nak main game ni, saya baik tahulah sikit. Kita tengok lah, kita tengok dulu apa dia punya tu. Kita tengok bajet kita, kita tengok dulu pada dua sudut, iaitu mana lagi bagus ataupun tengok bajet kita. Kita tengok bajet kita terlebih dahulu. Kita tengok lah, kalau duit kita cukup nak beli ni, contohlah tadi 178 gold kan. Yang ni harga dia berapa? 100 gold. Ah, ha, bajet kau cukup. Ataupun kita beli korset tu 75,000 je. 75,000 au. AG. Kita ada 100,000. Cukuplah. Kita tengok bajet kita dulu baru kita tengok mana robot yang lagi bagus. Ah, ha, maaf lah. Saya bebel. Saya bebel sikit. Okey. Jadi game park ni kita upgrade sikit lah. Kita upgrade sikit dulu. Okay. Okay guys, jadi kita main lagi guys. Sebab ni baru 18 minit. Okay guys, jadi kita akan main lagi guys. Tengok jap yang ni. Oh yang ni. Kena get supplies. Okay, dia macam main puzzle. Okay, tengok dulu. Okay, okay. Aduh, dapat 10 je. 10 au. Eh, 10 au pula. 10 gol. 10 gol. Astaghfirullahalazim. Okay, guys. Kita akan main. Okay. Battle mode domination. Okay. Domination eh. Okay, guys. Jadi, lepas ni saya akan main COD, guys. Okay. Maafkan saya. Bateri saya tinggal 2 sebenarnya. Saya tak charge lagi. Okay, tak apa. Kita main. Kita charge. Kita main sampai charge. Tak, okay. Main satu ni. Okay, 4 lah. Distro. Okay, konsep ni macam main COD juga. Kalau musuh semua mati kalah lah. Kalau korang dapat kuasai A, B, C, D, E, tinggi je semua. Kalau korang mati je semua dah. Kalau dah terakhir, korang tak boleh jugalah. Okay, sekarang ni sabar. Okay. Habis lah. Okay, okay. Sabar guys. Kita ada 8 minit lagi. Kita ada 8 minit. Ni mod domination. Eh, dah habis. Oh, okay. Betul lah. Betul lah tadi. Musuh mati.
Kalau semua musuh mati rata, dah auto kalah. Okey. Okey. Sekarang ni kita dapat 10 gol ni. Oh, silver. Astaghfirullah. Okey. Mulai hari ni kita sebut AG tu silver. Okey guys. Dan yang misteri ni hanya satu saja. PT ni apa? Okey. Sekarang ni kita ada 1000 pula. Salah. 150,600 silver dengan 90 gold. Okey. Sekarang ni okay, kita dapat 10 gold. Kita sekarang dah ada 100 gold sekarang. Okey guys. Wah, ada lagi. Astaghfirullahalazim. Tak, tunggu dulu. Kita tunggu dulu. Okey, dapat 50 silver. Lagi tak? Then okey dah. Sekarang ni kita ambil ini dulu. Ambillah. Okey. Kita tengok store. Bajet kita sekarang cukup nak beli Cossack. Okey guys, dia boleh lompat. Dan dia ada okay, dia ada AI control juga. Okey, kita beli. Okay guys, sekarang ni kita ada 3 robot. Ni je lah yang kita boleh beli sekarang ni. Okay guys, ini macam biasa memang girlfriend ni sebenarnya inilah sumber income dia tu. Kita beli 1000 gold ni dengan RM8.50. Kalau kita beli satu set ni, satu robot ni RM21. Dan kalau kita beli ni Fujin gold dengan silver ni banyak RM51. Ha, ini sumber income dia lah. Jadi fikir dua kali. Bukan fikir dua kali. Fikir masak-masak lah. Kalau fikir dua kali je, itu pun tak guna juga. Tak boleh. Korang kena fikir masak-masak untuk beli. Kalau korang masih sekolah, tak payahlah beli dulu. Tapi kalau korang dah kerja, belilah. Kalau abang-abang yang dah kerja ni umur berapa, 18-19, main game ni. Ataupun dia main game lain macam PUBG, Free Fire, Mobile Legends, nak beli diamond, nak beli UC. Tak apa, tak kisah. Sebab korang dah kerja. Abang-abang ni dah kerja. Dah ada rezeki sendiri. Jadi, suka hati dia lah. Tukar duit dia, bukan duit bapa-bapa dia lagi. Lainlah kalau dia umur 20, pakai duit bapa-bapa lagi. Ini memang... Kalau dia sekolah, yelah, masih okey lah. Tapi kalau umur dia dah berapa, dah lebih 18 tahun, pasti kita nak kerja. Kalau masih belajar, almaklum dia masih belajar. Macam mana dia dapat kerja? Kerja sambilan lah. Di sini untuk tidak merusakkan mak bapak. Jadi dia namanya anak misali lah. Anak misali. Satu saja musuh lagi. Okay guys. Sabar. Kita sabar terlebih dahulu guys. Kita sabar. Sekarang tembak. Okay, mati. Triple kill guys. Okay, mantap guys. Mantap.
Okay. Boleh benar senang. Nanti kita tengok kat episode seterusnya. Selepas raya guys. Selepas raya. Okay guys, by the way, korang request lah saya buat video apa-apa. Video apa? Video buat vlog raya ke? Buat video gaming khas edisi raya ke? Roblox ke? Apa ke? Kisah. Okay. Wow, 5 gol je kali ni kita dapat. Aduh. Okay, tak apa guys. Bersyukur je lah. Okay. Okay guys, sekarang ni kita dapat, kita dah naik ke level 5 guys. Dan sekarang kita dapat Jis. Jis. Tengok macam mantap juga. Okay, nanti kita akan, nanti kita akan raid game ni guys. Okay, ada 4 mail kat sini. YouTube channel. Okay, jangan lupa subscribe developer ni guys. Nanti kita, nanti saya akan bagi link dekat description. Subscribe guys. Okay guys. Okay guys, jadi sekarang ni dah berapa minit ni? 26 minit guys. Lagipun sekarang ni dah pukul 10.03 pagi. Bukan 10.03 malam. Okay guys, jadi saya rasa sampai sini saja untuk video, sampai sini saja untuk video kita kali ni guys. Sebab saya nak, betul saya nak mandi guys. Okay, jadi saya rasa sampai sini saja untuk video kita kali ni. Jangan lupa like, share dan subscribe. Komen kat bawah. Dekat komen lah kat bawah dengan bell notification atau loceng guys. Korang tekan butang subscribe, lepas tu korang tekan bell notification guys. Okay guys, maafkan saya untuk video kali ni sebab macam kurang menarik guys. Okay guys, jadi nanti saya akan usaha lagi guys selepas raya guys. Okay guys, jadi saya akan buat vlog raya ataupun buat video apa-apa je lah guys. Edisi raya ke apa ke. Okay, bye.